Kata? Jalung kucing sama anjing. Jalung kucing. Apa? Iya. Ini anjing kena sumbat, lalu kasih minum kucing anjing. Oh, macam mana? Berapa macam mana? Anjing berapa? Anjing berapa? Anjing? Delapan puluh. Kucing? Berapa? Enam puluh. Enam puluh ratus. Jarum kucing kau buat kucing? Buat kucing sama anjing. Buat kucing sama anjing? Ya. Tuh.